يوصى أجمعين اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها فوثق اللهم رابطتها فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك، وجميل توكل عليك، وأحيها بمعرفتك، وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم امين اما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> yang berusaha penyelaras kuliah duha pada hari ini ya barisan ahli jawatan kuasa seluruh para hadirin muslimin dan muslimat mukminin dan mukminat mudah-mudahan Allah merahmati memberkati pertemuan kita pada hari ini kita juga bermohon kepada Allah Azza wa Jalla agar Allah mengikhlaskan niat saya Allah mengikhlaskan niat kita semua Allah Subhanahu wa taala menerima amal kita pada hari ini Allah Ta'ala menutup segala kekurangan kita pada hari ini dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat kita dengan kedudukan dan derjat orang yang salih di kalangan hamba-Nya. Allahumma amin. Tuan-tuan yang kasih sekalian, kita menyambung pembacaan hadis kita daripada hadis ke-40 dari hadis 40 daripada susunan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. hitam tak ada je hitam tak ada okay. <coughs> hadis yang ke-15 Allah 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 hadis yang ke-15 عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فَلْيُكْرِمْ جَارَهُ وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيُكْرِمْ ضَيْفَهُ رواه البخاري ومسلم حديث صحيح حاضرين حاضرات مسلمين ومسلمات المسلمين اللي كليان احنا ادب على Hadis yang ke-15. Maknanya kelas pengajian kita dah berapa lama dah? Tak. Ada satu hadis tu yang kita ambil dua kali. Tiga kali. Kan? Lebih kurang lah tuan-tuan. Lebih kurang untuk hadis saja Mungkin dah 30 kali kelas agaknya. Ataupun 20. 20 kali kelas. 30 banyak sangat. 20 kali kelas. Okay. 20 kali kelas maknanya sudah 20 minggu. 20 minggu bermakna sudah Berapa bulan? Lima bulan lebih. Maknanya dah setengah tahun dah kita berada dalam hadis 40 oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Baik. Tuan-tuan tengok. Hadis ini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bahwa sesungguhnya adalah rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah bersabda apa kata nabi <Sess> man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فَلْيَقُوا الْخَيْرَنَ أَوْلِيَسْمُتْ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat Artinya Barang siapa yang betul-betul hatinya, jiwanya, dirinya itu Meyakini Allah Dan merasakan kehadiran hari akhirat itu ada dalam dirinya Faliyakul khairan awliyasmun. Ataupun tuan, tuan siapa yang patuhkan Allah dan nakkan pahala negeri akhirat yang banyak keberuntungannya di akhirat, maka hendaklah dia bercakap, hendaklah dia diam. Aw, eh, minta maaf tuan-tuan, salah terjemah. Tuan-tuan kacau. tuan, -tuan. khairan. Hendaklah cakap benda baik. Ha, itu yang betul. Hendaklah cakap perkara yang baik. Maksud perkara yang baik ni apa tuan-tuan? Perkara yang berpahala. Ah, uh, tuan-tuan, perkara yang berpahala ni apa? Semua perkara yang mendapat pahala namanya baik. Contoh, menghubungkan silaturahim. Okey. Tuan-tuan, menghubungkan silaturahim, mendamaikan dua orang yang bertelagah. Okey. Apa namanya? Kemudian menyampaikan ilmu bertanyakan soalan, berdiskusi dan berbincang. Tuan -tuan, maka semua itu berpahala dan setiap yang berpahala namanya baik. Faliyakul <tuh> khairan <tuh> katakanlah atau sebutkanlah perkataan yang baik. Tapi kalau kamu ni tak pandai nak cakap benda baik, nak cakap benda pahala ni tak pandai. Tuan -tuan, nak mengajar tak boleh, nak tanya soalan pun tidak. Okay. Nak tanya pun tidak. Tuan-tuan, nak hubungkan Sirat Rahim dia tak peramah Dia kata, saya tak peramah ustaz orangnya Senyum je boleh Tapi nak tegur orang tak pandai Ada orang macam tu, ada orang Terlampau peramah tuan -tuan. Dia duduk dekat klinik Tunggu giliran 20 orang Dia dapat 20 orang kawan ha. Ada yang macam tu tuan -tuan. Ada yang macam tu Maknanya peramah Peramah betul tuan -tuan. Jadi tuan-tuan, ada yang peramah macam mak saya tuan-tuan, mak saya peramah orang ni tuan-tuan. Betul, sungguh mak saya peramah tuan-tuan. Dia kalau duduk dekat bilik pos ke, duduk kat klinik, ada urusan tuan-tuan, keluar tu mesti dah dapat kawan tiga orang, empat orang. Ah. Ha. Okey, tuan, tuan. Baik. Tuan-tuan, peramah. Saya tak tahu saya peramah ke tidak tuan-tuan. Tuan-tuan <laughs> tengok. Ada orang ini dia terlampau peramah. Maka hendaklah ia bercakap yang baik. Okey, falyaqul khairan. Tapi kalau dia tak pandai, nak cakap peramah tak pandai, nak menyembang tak pandai, nak tanya benda itu, benda yang baik ni semua dia tak pandai. Maka ambillah pendirian awliyas mut. Ataupun diam. Sama ada dua pilihan. Orang yang betul-betul taatkan kepada Allah, dan nakkan keberuntungan di negeri akhirat, dia ada dua prinsip hidup. Sama ada yang pertama, kalau keluar perkataan daripada mulutnya, perkataan itu adalah perkataan yang baik dan berpahala. Ataupun perkataan yang menyenangkan orang mendengarnya. Aw, dia smooth. Kalau dirasakan dia tak boleh cakap benda yang baik, tak pandai nak kata benda yang baik, maka diam. Sebahagian ulama memberikan tamsilan Ataupun memberikan perkara. Eh, sekata Luqmanul Hakim. Ha, Tentang tulis. Luqmanul Hakim mengatakan. Tentang. Dia kata. Cakap perkara yang baik itu adalah seperti perak. Okey. Cakap perkara yang baik itu seperti perak. Bukan negeri perak. Perak itu perak. Tentang perak. Diam daripada perkara yang ta, Diam itu adalah emas Kalau bercakap adalah perak Maka diam adalah emas Faham tak? Maksudnya apa? Ia yang terlebih baik Okey? Satu Yang seterusnya Disebutkan Orang yang paling baik Hal keadaannya Orang yang paling Mampu menguasai lidahnya Sekali lagi orang yang paling baik keadaannya orang yang paling mampu menguasai lidahnya tuan-tuan ini bukan tuan-tuan nak kira orang tuan-tuan tak kalau tuan-tuan nampak orang tu dia dia tak boleh kawal lidah dia ketahuilah dia belum menguasai hatinya faham tuan-tuan orang yang berjaya menguasai hatinya ...dia akan dapat menguasai lidahnya. Orang yang boleh menjaga lidahnya... ...ketahuilah akan istiqamah imannya. Ketengahan? Allahu, Allahu, Allah. Tengok tak cakap apa? Ada orang kata mulutnya je celupa, hatinya baik tuan-tuan, tengok ni. Kalau dalam gelas ini, tuan-tuan, dalam gelas ini, saya isi air kopi. Okey. Kemudian saya bawa air kopi ini dan bergoyang. Maka tertumpahlah isinya. Maka yang tumpah itu air apa? Kalau yang terisi dalam hatinya itu apa, yang keluar di mulutnya apa yang ada dalam hatinya? Oh, baru faham. Nak bagi senang faham tuan-tuan. Yang keluar daripada cawan itu air kotor, artinya isi dalam cawan itu kotor. Kalau mulutnya selalu bertutur perkara yang buruk, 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 itulah yang ada dalam hatinya. Faham tuan-tuan? Kalau dia selalu kata tukar kereta, nak tukar kereta, nak tukar kereta, memang dalam hatinya ada keinginan yang kuat nak tukar kereta. Faham tuan? Okey. Ha, itu itu contohnya begitu. Tuan-tuan, maka apa yang terzahir pada lidahnya, maka itulah yang ada pada hatinya, kebiasaannya, kebiasaannya. Tuan -tuan, baik, itu itu contoh. Tapi kalau yang keluar daripada mulutnya yang celupak itu semua benda manfaat. Baik, Tapi cakap tak berhenti. Tuan -tuan, tapi semua manfaat. Jumpa dia sembang, tanya je apa tuan-tuan. Dia pusing semuanya hikmah. Semuanya hikmah. Bagi petua, Aja ini, aja ini, aja ini. Ada begitu tuan, -tuan. Okay? Ada makcik-makcik. Bukan makcik ke sini tuan, tuan Tempat lain tuan, -tuan. Kita duduk sembang. Tengah ustaz. Ni ni petua dia yang ini macam ni, macam ni, macam ni. Kan waktu sembang nanti tak lama lagi Ustaz. Pengalaman saya kalau macam ni semuanya hikmah, semuanya manfaat walaupun banyak cakap. Okey. Ah maka kita ni tuan-tuan nak selamat diam. Kerana apa? Kerana perkataan yang telah keluar tidak boleh ditarik balik. Perkataan tu dia dah keluar. Perkataan tu tak boleh sedut balik setelah orang dengar. Okey, maka orang yang bijak pandai adalah mereka yang menghitung setiap perkataan yang akan keluar daripada mulutnya apa berpahala atau berdosa ataupun tidak mendatangkan apa-apa. Maka yang terbaik adalah diam kalau tak boleh cakap baik. Tapi kalau boleh cakap baik, bercakaplah perkara yang baik. Sampaikan ilmu, berdiskusi, menyebarkan hikmah. Tapi kalau benda-benda yang tak berfaedah, kalau kita cakap kita akan menyesal. Hadirin yang saya kasih sekalian. Tengok. Satu ketika seorang sahabat Nabi Ijab. Hadis sebelum ni hadis apa? Hadis sebelum ni. Hadis sebelum ni. Hadis sebelum ni. Hadis apa? Uh, membunuh. Ah, membunuh. Okey, okey. Dah. Baik. Hadis sebab membunuh kan? Tiga tiga orang yang boleh di, ditumpahkan darahnya. Baik. Sambung lagi tuan-tuan. Baik. Katanya tuan-tuan, barang siapa yang beriman dengan Allah dan beriman dengan hari akhirat. Kalau kamu betul-betul kata yakin, percaya tuan-tuan ataupun nak taatkan Allah, betul-betul nakkan keberuntungan di akhirat, maka cakaplah benda baik. Aulia smut ataupun diam. Adakah seorang itu boleh diazab dengan sebab lidah? Hah? Ya. Satu ketika seorang sahabat Nabi kalau tak silap namanya Muaz ibn Jabal. Okey. Saya rasa hadisnya ada nanti kat sini, kat belakang-belakang nanti. Hadisnya panjang sekali, tuan-tuan. Sekali je panjangnya, tuan-tuan. Hadisnya panjang. Maka setelah Nabi sebutkan kepada sahabat ini tentang apalah itu Islam, Apakah itu ketinggian ataupun kemuncak Islam? Allah Nabi sebut tentang pintu-pintu segala kebaikan. Nabi sebut Qiyam, puasa, Quran contohnya. Nabi sebut ini ini Habibah Maka Nabi pun kata, Ala adulluka bil malakil amri kullu kullah. Hendak tak aku ajarkan kepada kamu tentang perkara yang paling dapat menguasai semua perkara yang aku sebutkan tadi. Benda apa yang paling dapat menguatkan diri kamu dengan semua perkara itu. Maka Nabi sahabat itu mengatakan, Bala ya Rasulullah, ya kami nak tahu apa benda itu. Benda yang meliputi semuanya itu untuk kami jaga. Maka jawapan Nabi SAW kata Nabi, Kuf alaika hadha. Kuf alaika hadha. Kuf apa? Kuf kafa, kafa. Cukup kan? Kuf. <laughs> ya, yeah. cukupkanlah artinya tahanlah. Kuf alaika hadha. Tahanlah ke atas kamu akan ini. Ini tu apa? Nabi buat macam ni. Tentang, tengok ni, tengok ni. Kuf alaika hadha. Maknanya apa? tahanlah oleh kamu jagalah oleh kamu akan ini. Maknanya apa? Nabi kata kalau kamu dapat jaga ini, ini maka kamu dapat banyak kebaikan yang diceritakan di dalam Islam itu seluruhnya. Kita okay, kan? kuf alaikha ala. Terkejut kawan tu. Ai, hey, dalam banyak cerita jihad tadi, qiyamul lail ini dan ini-ini, Nabi kata dia punya kuncinya adalah lidah. Maka dia pun berkata dan sahabat itu berkata afanu wa bima natakallamu bih wahai Rasulullah adakah kita ini akan dikira berdosa dengan apa yang kita cakap adakah apa yang kita cakap seharian itu ada dosanya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan sakilat kaummuk sakilat kaummuk fahal yakubun nas fi wujuhihim ala manakhirihim illa min hasaidi alsinati apakah kamu apalah kamu ini tuan-tuan tidaklah seorang itu di disembamkan wajahnya pada dasar api neraka tuan-tuan maknanya mukanya diseret daripada api neraka dan ditarik melainkan semuanya adalah hasil daripada lidahnya Maknanya orang banyak diseksa dan di neraka sebab hasil mahsul daripada lidah. Okey, tuan-tuan. Maka itu perlu sama-sama saya dan kita semua jaga. Jadi kalau nak menyembang, nak cakap, boleh. Okey? Jangan nanti saya tanya, makcik, apa khabar? Dah. Ha. Sebab tu payah. Tengok nah, ya, tuan-tuan. Dia tanya, macam mana orang politik Ustaz? Orang politik kalau cakap betul tak jadi. Dia kena cakap tipu baru jadi. Ah, tuan -tuan. Memang mesti gitu tuan-tuan. Ah, itulah yang bahaya. Itulah yang susah. Dan sebab inilah yang menjadikan ramai dan banyak orang menjauhkan diri dari politik. Tetapi, tuan-tuan, seorang yang betul-betul nak terlibat dengan politik mesti memiliki iman yang kuat agar yang benda-benda pancahoba dalam itu, itu teguh dengan imannya. Faham, tuan-tuan? Patutnya, tuan-tuan, dia kena cakap tipu supaya sokongannya ada. Tetapi, dia tetap bercakap benar walaupun pahit, walaupun sokongannya hilang. Faham, tuan-tuan? Faham tak? susah sebab itu dia kalau nak melibatkan diri dalam politik mestilah bekalkan dengan iman dan takwa yang kuat kalau tidak bukan hanya pada cerita sokongan tuan, tuan bukan itu pada takut dan sayangkan hilangnya jawatan itu akan menjadikan dia uh, dia, dia risau runcing. hilang jabatan tapi kalau aku cakap benar baik kalau cakap salah ni Maka di situ tuan, -tuan, orang itu berada di antara dua pilihan. Sama ada menggadaikan akhiratnya dengan dunianya ataupun menjaga akhiratnya menggadaikan dunianya. Sebab itu ramai orang-orang yang bukan saya nak kata masuk politik jahat tuan-tuan. Ramai orang-orang yang rasa dirinya tak kuat tuan-tuan dia tak nak terlibat secara langsung. Maksudnya apa? Dia tak nak jadi adun, dia tak nak jadi tak nak. Kerana apa? Dia takut kalau di posisi itu kadang-kadang tekanan daripada kanan dan kiri menjadikan dia terpaksa menipu, terpaksa ambil rasuah, terpaksa buat ini dan buat ini. Sebab itu siapa yang betul-betul siapalah tapi nemu muka tuan-tuan tak ada calon dari parlimen pun. Tuan -tuan, siapa yang benar-benar masuk ke dalam politik mesti berbekalkan dengan iman dan takwa. Kalau tidak, dosa terlalu banyak. Terlalu banyak, tuan-tuan, bukan sikit. Tuan-tuan akan jumpa ramai orang. Tuan-tuan akan jumpa pelbagai lapisan masyarakat. Tuan-tuan sebelum jadi adun, tak ada siapa pun nak whatsapp tuan-tuan. Tapi bila tuan-tuan dah jadi ahli politik, bukan jadi ahli politik tuan. Setiap usaha ahli politik je tuan-tuan. Ada macam-macam perempuan mesej, bang. Saya ni duduk seorang je kat rumah. Ya, beras kat rumah tak cukup. Tuan-tuan. Okey, umur saya baru 30 tahun. Suami saya dah meninggal dunia. Anak baru satu. Meh lah datang antau beras. Ha, tuan -tuan. Dia punya ujian besar kalau tak ada iman dan takwa, leboh habis tuan, -tuan. Okey, sebab itu Tonton boleh tengok dalam politik ni orang berubah ni cepat sangat. Faham tak? Orang boleh berubah cepat sangat. Eh, dulu karakternya begini, sekarang kenapa karakternya begini? Dulu begini, kenapa? Kerana tidak didasari dengan iman dan takwa. Maka asasnya tuan-tuan mesti iman. Asasnya mesti iman. Sebab itu pelantikan Tolud. Tolud dilantik menjadi panglima. Memimpin Bani Israel. Apa kelebihan dia? Inna Allah astafakum. Inna Allah astafa alaikum. Eh. Dalam surah Al-Baqarah. Juzul yang pertama. Allah Ta'ala sebut. Pelantikan Tolud. Sesungguhnya dia dipilih itu. Kerana dia memiliki kelebihan yang Allah berikan kepadanya Pada kekuatan tubuhnya dan juga pada ilmunya Ilmu itu bukan sekadar ilmu yang dia faham Tetapi ilmu yang meresap pada hatinya mengenai Allah Azza wa Jalla Jadi tuan-tuan jangan senang-senang begitu Ramai yang akan terkulik, terlajak ah, Itu dah panjang cerita itu Jadi apapun keadaannya Jangan menipu, jangan berbohong Cakap yang benar tuan-tuan Maka ada satu menyebutkan dalam hadis Barang siapa yang meninggalkan Kemurkaan manusia Demi keredaan Allah Tuan-tuan Cakap bu, cakap, cakap tu yang orang bagi suka dengar tu tuan-tuan Supaya orang reda Tapi hakikat dalam hati dia nak tipu Maka murga Allah Maka Allah Ta'ala akan biarkan dia dengan urusannya Ataupun dia takkan dibantu oleh Allah Ta'ala Barang siapa yang meninggalkan murga Allah Men mengambil murka Allah dan eh, mengambil redha manusia dan membiarkan murka Allah. Faham tuan, tuan Dia nak orang tu semua suka kat dia. Tapi dia cakap semuanya manis, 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 manis. Contohnya tuan, -tuan. Dengan meninggalkan keredaan Allah. Tuan, tuan Eh, terbalik lah. Macam mana tadi? Saya pun dah pening lah. Tukar-tukar lah. Tukar. Sekali lagi. Sekali lagi saya cuba teman-teman eh. Kalau salah tolong betul betulkan. Barang siapa yang mengambil reda manusia. Dan meninggalkan murka Allah. Maka dia akan dibiarkan dengan urusan. Allah tak akan bantu dia. Okay? Dan barang siapa yang mengambil reda Allah. Dan tak kisah dengan kemurkaan manusia. Orang tak suka dia. Apalah kamu ni. Patutnya waktu ni kamu buat gini. Kamu pergi semayang awal waktu buat apa. Contohnya tuan-tuan. Eh. Kamu ni patutnya. Adun. Contohnya tuan-tuan. Tak payahlah pakai kopiah. Kamu pakai kopiah ke? Contohnya tuan-tuan. Kamu ni. Kau pakai lah selop pendek. Baru nampak begitu oh, contohnya tuan-tuan. Jadi siapa yang buat sesuatu kerana redha manusia, meninggalkan murka Allah, dia akan di tidak dipedulikan oleh Allah. Barang siapa yang mengambil redha Allah dan kalaupun manusia murka kepadanya, maka Allah Taala akan bersama dengannya. itu susah tetapi itu yang perlu dibekalkan. Insya-Allah tuan-tuan, iman takwa sangat wah. Tuan-tuan, uh, saya pernah orang minta saya bertanding tuan-tuan. Orang minta saya bertanding. Saya fikir-fikir tuan-tuan, aku tak kuat lagi. Tak kuat tuan-tuan. Bukan senang. Yang tak kuat itu pada apa tuan-tuan? Pada godaan-godaan yang luar biasa. Setara macam ni pun tuan-tuan. Makcik dah kenyit tuan-tuan. Habis <laughs> tak ada lah tuan-tuan. Gurau je saja tuan-tuan. Ha, -tuan. ya. bukan godaan itu tuan-tuan. Pada harta pada pujian manusia pada leka kita leka tuan-tuan saya kata minta maaf saya belum lagi belum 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 ada kekuatan lagi untuk itu minta maaf saya kata biarlah saya menjadi insan biasa setakat ini dulu ah ha, tuan-tuan baik tuan-tuan hadirin semua sambung tuan-tuan hadisnya panjang nanti tak habis pula jadi tuan-tuan kesimpulannya apa barang siapa yang beriman kepada Allah tanda kamu iman itu adalah kamu cakap benda baik dan kalau tak boleh diam. Okey, tak boleh diam. Baik, Tuan-tuan. Ada perkara yang bersifat harus cakap. Cakapnya bukan benda ilmu, bukan benda dok tapi kalau dia cakap itu, Tuan-tuan, menjadi menjadikan orang itu riang, Tuan-tuan, menjadikan orang itu baik, terhibur. Faham, Tuan-tuan? Bukan terhibur, maksudnya suasana menjadi tidak tidak beku, kaku. Faham tak maksudnya? Faham tak maksud saya? Apa maknanya tuan-tuan? Contohnya, tuan-tuan makan satu talam lepas kuliah. Satu talam, makan satu talam kuliah. Bagus diam ke bagus cakap? Ha. Makan, bagus diam ke bagus cakap? Ya, yes, saya bagi jawapan. Okey, tengok tuan-tuan. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan, di antara galakan ketika makan itu adalah bercakap-cakap. Okey. Tuan-tuan, Pak Haji, bayangkan lepas kuliah duduk satu meja empat orang. Di situ